Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu hobi. Hari ini saya nak unboxing satu reel yang baru saya terima dari Ipoh Perak. Okay, tanpa buat kita buka Lalu dia punya ikatannya kemas kemas, boxnya pun kemas. Okay, kita buka dulu. Ni dan kita buka dulu. Okey, ini penampakannya. Dia ada bagi plastiknya, stick, ada apa-apa sini. Stick. Dan ini apa ni? Oh, dia ada bagi kita free gift free gift power jigs. Ya, ni jig 100 gram ni jig 100 gram. Terima kasih. Ni ada free gift okey, free gift. Okey, ni memang tak ada apa-apa lagi. Okey, yang ni dia. Ni barang yang kita terima ni. Nak unboxing barang dia. Bungkusannya pun kemas bungkusan kemas. Masa kita buka dia. Dah, ini dia Stradic 8SW800PG. Ini kotak dia baru lagi. Okay, kita buka dulu dalam dia. Yang ada dalam dia. Okay, ini warranty card dia. Silibin Tackle Ipoh. Daripada Ipoh Perak. Okay. Ni ada warranty card dia. Shimano. Ni ada dalam dia. Ada ni dia dan ni. Okay, lagi ada satu lagi ni dan handle dia. Ini saja yang ada. Kita tengok reel dia. Wow, bunyi dia pun terus. Stradic SW Saltwater 8000 PG power gear. Okay. Ratio dia 4.91 13 kg.
berat dia 650 gram. 6 bearing dia 6 tambah 1. Ni 94 cm, 37 inci. Kalau dia tali apa PE 4 boleh 300 meter panjang tali dia. Okay, ni dah dia. Besar untuk sesuai untuk jigging. Dah. Ni Stradic saltwater 800 PD 04248 daripada Malaysia, buatan Malaysia. Kita tengok bunyi dia. Wah, bunyi je. Besar buka luar ni dia. Tengok macam mana dalam dia. Kalau chip ni tahun 2020. Model tahun 2020 ni dia tanggal lah. Okey. Okey, kat sini dia dah ada getah ada getah ni tebal. Okey, ada minyak dia sekali, bagus ada getah dia. Kita pasang balik ni, semua sini balik. Okey, cuci balik. Wow. Okay, kita pasang dia punya handle dia. Dah satu gini je handle dia. Kita pasang terus. Try pusing ni dia okey bos, 650 gram, agak berat okey. Stradic SW 8000 PG.